and I'm jam setiap senja mendampingi indah dengan muzik islami dan program dakwah Allah Subhanahu wa taala kita nah, melihat qada dan qadar dengarkan di Iklim inspirasi inforia islami Inspirasi Inforia Islami tentunya hanya di Radio Institut Kefahaman Islam Malaysia. Selamat dan salam buat rasa junjungan Nabi Muhammad SAW. Alhamdulillah waktu ini kita kembali bersiaran bersama dengan sahabat pendengar menerusi rancangan seterusnya di Radio IKI menerusi Aspirasi 11. Kita ada rancangan Tadabur untuk bersama dengan sahabat-sahabat. Kita nak sambung lagi untuk sama-sama kita memahami, menghayati surah Al-Kahfi. Bersama kita tak lain tak bukan, kita ada Ustaz Syahri Abdul Rahman di ujung talian saat ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya oh, Allah. Terima kasih, Terima kasih banyak Hati. Ustaz. Ustaz bersama kami sekali bersama. lagi. Dan kali ini kita akan menyambung Ustaz kan untuk rancangan kita dengan uh, mentadabur Surah Al-Kafir ayat 16 hingga ayat ke 18. Jadinya sebelum okay. tu Ustaz sebelum Ustaz nak kongsikan ekronim S katanya hari ini uh, kan kita nak kongsikan terlebih dahulu muka di sedikitlah Ustaz untuk perkongsian kita minggu ini silakan Ustaz. Terima kasih kepada Puan Noh Rayati Paradi dan saya lihat cuaca agak kurang baik di luar sana. Harapnya lain okey-okey sahaja insyaAllah. Jadi pada hari ini kita akan bersama dengan ayat 16 hingga 18. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa wa barik wa salim. Kepada semua para pendengar dan para penonton. Ya Assalamualaikum warahmatullahi Sekali lagi kepada semua para tetamu hari Jumaat yang diberkati. Pemuda Al-Kahfi adalah insan yang bukan Nabi-Nabi. Mereka bukanlah orang-orang yang uh, sudah begitu lama pengalaman kerohanian kerana nama pun budak-budak muda. Mesti ada cerita di masa lampau mereka yang yang kita boleh katakan zaman jahiliah mereka. Tetapi hebat, ya hebat perubahan yang mereka lakukan uh, dan hebat juga perjuangan yang mereka telah pilih. Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan surah Al-Kahfi ni sebagai surah yang mesti kita jumpa setiap minggu dan arah yang kita jumpa setiap minggu adalah kisah-kisah orang-orang yang macam kita punya hati. Segelintir orang dia akan kata saya ni susah nak ikut Nabi. Nabi tu dia mulia, dia maksum. Macam-macam lah dalam fikiran yang menyebabkan dia terhalang untuk menjadikan para ambiat sebagai teladan. Tetapi bila kita bertemu dengan cerita orang-orang muda macam kita yang bukan nabi, macam kita, yang bukan orang yang amat soleh macam kita yang mungkin ada dosa-dosa di masa lampau. Jadi kita nak beri alasan apa lagi untuk tidak meneladani. Bahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah mengumumkan luar biasanya perlindungan yang Allah beri kepada orang biasa-biasa ini. Luar biasanya perlindungan Allah kepada orang biasa-biasa apabila mereka memilih untuk beriman kepada Tuhannya dan mempertahankan imannya walau di hadapan raja yang mahu membunuh mereka. Kita dah maklum cerita pemuda Al-Kahfi ini ditidurkan Allah di gua Al-Kahfi berkenaan. Mereka tidur 300 tahun kita cuba matematik sikit lah Puan Yati ya. Saya pun selalu uji anak-anak sikit lah supaya dia minat dengan matematik sebab matematik ni antara subjek dia tak suka. <laughs> Jadi untuk menyebabkan dia suka ni bila kita kaitkan dengan cerita yang duduk, yang dia duduk masuk pertandingan bercerita tu. Cerita Al-Kahfi contohnya. So cuba kamu kira Fatihah. 300 tahun darab 365 hari. Darab pula 24 jam sehari. So mungkin lah, mungkin kita kata wallahu alam. Allah lebih tahu. Tetapi kalaulah kita nak jemput matematik untuk hurai sedikit maksud 300 tahun, dia adalah 2,626,28,000 jam. Lebih daripada 2.6 juta jam. Kita ni hari ni hari Jumaat. Hari kelima yang amat meletihkan. Kan? Lepas tu pula jam menunjukkan pukul 4 Puan Yati Rasanya tak ada buat meeting dah pukul 4 Apatah lagi pukul 5 orang nak balik dah. Orang nak balik sebab orang letih Orang rehat Dalam satu hari pun kita tak boleh bertahan 24 jam Kita perlu kepada rehat Kita perlu ada waktu boleh tak jangan buat meeting Saya dah letih dah hari ni. Dah exhausted Maha suci Allah daripada letih Maha suci Allah daripada mengantuk la ta'khuduhu sinatun wala nawm maha suci allah daripada tertidur so 300 tahun ini mengajar kita apa bukan pemuda-pemuda tu yang hebat allah yang hebat allah jaga dia orang untuk 2 juta jam pak Gad kat taman perumahan kita pun ada waktu kena shift dia kena rehat kita pun kena ada waktu rehat allah bukan makhluk Allah tak perlu karehat sebab kalaulah berlaku rehat walau sesaat pemuda al-Kahfi dalam bahaya sebab itu dalam ayat 11 kita kupas beberapa siri yang lepas kita sebut walabithu uh, pada ayat 11 fadarabna ala adanihim fil kahfi sinina adada sinin dalam bahasa al-Quran adalah tahun-tahun yang penuh dengan cabaran Maksudnya, banyak benda buruk boleh berlaku pada pemuda tu masa mereka tidak. Banyak keburukan boleh berlaku. Batu terjatuh, kena gigit ular, ataupun orang berjaya mencoroboh, bunyi kelawar, bunyi binatang, anjing mereka menyalak. Macam-macam benda buruk boleh berlaku. Tapi Allah tak bagi. Allah tak bagi benda buruk itu mengganggu tidur mereka. Sebab tu Allah tidurkan diorang puan yati dan tidak matikan diorang. Sebab mati tu pun sakit. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Mati tu, dia walaupun orang salih para ambiak pun, dia sakit walaupun sikit. Allah jaga pemuda ni bukan dengan mematikan dia orang 300 tahun. Tetapi dengan tidur kena orang. Sebab tidur ni dia tak sakit. Walaupun sikit. Berbanding mati, dia sakit walaupun sikit. Bila kita perhatikan ayat 16, ayat 17, ayat 18, ayatnya agak panjang-panjang dan mencecah separuh muka surat. Jadi saya ambil pendekatan untuk terus menerangkan kepada saudara-saudari apa cerita lebih kurangnya ya. So bila kita perhatikan ayat 16, ayat 17, ayat 18 ia adalah cerita tentang macam mana Allah jaga diorang. Dan kita cuba nak keluarkan 5S daripada tiga ayat yang panjang-panjang ini. Okey. Nombor satu catat belakangnya ya saling memotivasikan sesama pemuda. Pemuda ni adalah usia di mana ya kita mudah terkesan dengan fenomena di luar. Sebab kalau budak-budak, anak-anak kecil kita, apa pun berlaku dia still terkesan dengan mak ayah dia. Mak ayahnya akan beri kesan emosi kepada dia. Dia still akan tanya pandangan mak ayah dia. Dia still akan terpengaruh dengan mak ayah dia berbanding kawan-kawan dekat sekolah rendah dia. Ya. Tetapi bila dah masuk remaja, fitia, dia sudah mula terkesan dengan sekolah menengah dia. Dia dah mula terkesan dengan kawan-kawan dekat Facebook dia makan apa. Beli telefon jenis apa. Dia dah mula terpengaruh dah. Dan kalau dah tua, ya, macam saya ni, <gifat> kita dah ada kemahiran buat keputusan sendiri dah. Kita dah muda, kita sudah tidak terpengaruh lah umur 40 ni. Kita dah kita dah boleh buat keputusan sendiri. Tapi kalau dah nama muda, dia sangat terkesan. Pendek kata, bila satu orang rasa takut, dia akan share. Dia akan viral rasa takut tu. Ya, aku takutlah. Dakianus nak bunuh kita ni. Eh. Macam mana kita ni? Boleh selamat ke esok hari ni? Kita dah sampai ke gua dah ni. Kita nak makan apa bro? Berapa lama sangat kita boleh duduk kat sini? Budak-budak muda dia akan sharing dia akan tagih. Dia akan tag kawan-kawan dia yang lain tu. Tujuh orang tu. Jadi semua akan terasa takut. Sama-sama rasa takut. Yang tadi elok-elok iman kuat dan mantap. Dia pun rasa takut. Lalu Allah merakamkan. Subhanallah. Ketua mereka berkata. Setengah ulama menyatakan ini ucapan ketua mereka. Setengah ulama kata ini ucapan Allah pada mereka. Dengan damir mukhafab. Tetapi mudah fahamnya kita ambil pandangan yang menyatakan ketua mereka komander mereka rais mereka kata wa idza tazalltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah fa u ilal kahf yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi' lakum min amrikum mirfaqah maksudnya apa keputusan kau orang buat jangan sekali-kali menyesal kita bukan tinggal mak ayah kita saja-saja kita sayang mereka tetapi kita terpaksa tinggalkan mereka mereka sudah mahu membunuh kita lalu kita kena percaya okay, satu cabaran adalah meninggalkan orang tersayang cabaran kedua kamu nak buat apa kat gua tu <laughs> lalu ketua dia menenangkan kawan-kawannya seumpama Rasulullah menenangkan sahibihi dalam surat taubah ayat 40 Rasulullah menenangkan sahib. Dan dalam cerita ni, ashab al-kahfi. So, sifat sahabat ni, ya puan yati mesti ada sahabat. So, apa peranan sahabat ataupun peranan saya sebagai sahabat puan yati contohnya. Bila berlaku ketakutan, la tahzan inna Allah ma'ana. Itu ucapan Nabi kepada Abu Bakar As-Siddiq di Gua Thur. Dan sekarang di Gua Al-Kahfi. Ada persamaan tenang-tenang, calm down, take it easy. Allah ada bersama dengan kita. Macam saya sebut, ya, ini bukan soal ke mana kamu pergi. Ini soal kepada siapa kamu pergi. So, jika kita pergi kepada Allah, ia bukan soal logik fikiran kamu. Ia soal innama amruhu idha arada syai'an an yakula Kita mengikuti ajaran Nabi Isa kata pemuda Al-Kahfi. Nabi Isa itu boleh turun makanan daripada langit. Apa yang pelik sangat kita pergi ke gua? Kalau Allah nak turunkan makanan daripada langit, kita pengikut ajaran Isa ibnu Maryam. Maryam itu makanan turun dalam mihrab. Apa yang peliknya? Jadi mereka saling menenangkan antara satu sama lain. Subhanallah. Ini sifat yang mesti ada pada para pemuda. Gunakan media sosial untuk menyebarkan kebaikan-kebaikan untuk menghilangkan ketakutan-ketakutan dengan ucapan Allah bersama dengan kamu. Sebab ramai orang depresi sekarang tuan-tuan. Anak-anak muda yang mengalami kemurungan, yang mengalami tekanan perasaan karena banyak faktor yang kita pun tidak tahu, faktor ekonomi khususnya. Jadi ambil sikap ketua ni. Ambil sikap ketua kepada Abu Bakar Nabi sallallahu alaihi wasallam yang always mendamaikan perasaan menenangkan mereka dengan ucapan pergi ke gua itu Allah akan yanshur lakum Allah cantik kalimah Quran yanshur lakum rabbukum min rahmati yanshur ni dia berasal daripada kalimah nashara nashara ni Allah guna kepada fenomena hujan lebat maksudnya kita pergi ke gua tu kau orang kena percaya bukan sikit rezeki Allah taala bagi Allah akan bagi rezeki mencurah-curah macam air hujan turun mencurah-curah sangat positif dia punya wording ini yang patut berlaku antara ayah dengan anak-anak antara suami dengan isteri antara guru dengan pelajar-pelajar antara pemerintah dengan rakyat di zaman kita berdepan dengan uh, fenomena yang banyak menimpa masyarakat post pandemik ini iaitu lah depression, anxiety dan seumpama dengannya. Yang kedua, poniati eh adalah step by step dalam perancanganmu. Okey. Bila kita membuat perancangan, kita kena atur satu persatu, satu persatu, satu persatu. Kamu jelas tak kamu nak buat apa pada hari esok? paginya, tengah harinya, petangnya, malamnya. Atur setiap agenda, mana yang utama didahulukan? Orang kata importansi urgency, kemudian importansi not urgency bla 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 lah dalam pengurusan barat tu. Kita orang Islam ni sepatutnya terkesan dengan surah al-kahfi seminggu sekali untuk jadi sentiasa profesional dalam perancangan kita. Mana yang utama dahulukan? Mana yang tidak utama jangan didahulukan. Tanya diri kita, kita ni always buat benda utama ke benda yang urgent? Banyak buat benda urgent ke banyak buat benda yang utama dan penting dalam hidup? Jadi, Allah tunjukkan tuan-tuan macam mana Allah mengurus dengan maha profesional 300 tahun yang berjuta jam tadi. Tidak ada satu jam pun berlaku masalah teknikal. Tidak ada langsung error, typo, tak ada. Sebab itu Allah umumkan dalam ayat 17. Wa tarasyamsa, peranan matahari. Okey, untuk 300 tahun survive, maintenance. Matahari, kamu dengar arahan saya. Apabila kamu terbit, Tazawar an kahfihim. Kamu kena ziarah je gua tu. Jangan masuk kena diorang. Tazawara, qawla zur, menyimpang daripada sasaran. Ziarah pun bermaksud kita bukan nak duduk rumah tetamu uh, owner tu. Kita nak menyimpang, kita nak singgah sekejap je. So tazawara artinya cahaya tu untuk makluman dikatakan para ulama' Gua Al-Kahfi ni bukan hanya ada pintu, dia ada lubang kat atas tu. Subhanallah. Mungkin ini metod Allah nak jaga dia orang supaya udara terus masuk dan cahaya matahari boleh kena dia orang. Tetapi bila cahaya matahari tu kena dia orang, bahang dia tu tak kena dia tazawar, dia menjauhi. Subhanallah. Patutnya, logiknya bila anda tidur di tempat yang tak ada kipas, tak ada aircon, anda boleh terjaga, tak selesa nak tidur kan? Tetapi pemuda tu keroh-keroh tidur dia orang. Sebab bahang tu tak kena. Tetapi cahaya memang kena-kena, memang kena mengena. Kita pun tahu apa khasiat. Khasiat vitamin apa entah, Puan Yati. Bila terkena vitamin cahaya D, vitamin D, yes. So, diorang kena dapat nutrisi tu. Tapi, panas tu tak boleh. Dia akan membangunkan diorang ataupun salah seorang daripada diorang. Kalau salah seorang terbangun awal, habislah. <laughs> Memang tak bangun walau seorang. Subhanallah. Betapa Allah sangat, kalau kita dalam bahasa teknikal sekarang ni, lighting lah puan Yati. Kalau tak ada lighting, anda nak appear di kaca TV. Sekejap lagi orang kata, apa ni tak ada lighting? Saya ni ya, usaha nak bagi lighting supaya nampak saya orang-orang di Facebook lah. Tetapi Allah Ta'ala menyatakan macam mana aku uruskan lighting kepada pemuda Al-Kahfi untuk tempoh 2.6 juta jam. Ya? Matahari itu seolah-olah ditundukkan Allah demi pemuda Al-Kahfi. Patutnya panas tapi diorang damai. Ini mengingatkan kita pada Nabi apa yang sepatutnya rentung dan meninggal dunia mati dalam api tapi sejuk dan damai. Nabi Ibrahim. Yes, betul. Puan Yati, Nabi Ibrahim. Jadi tak pelik apa yang menimpa pemuda Al-Kahfi. Kemudian yang kedua Allah sebut, Wahum fi fajuatim minhu. Fajuah ni artinya uh, kawasan yang luas, Muttasi' ah. Allah jadikan udara tu mengalir dengan baik. Macam ada angin tiup haba panas memasukkan haba sejuk. Ya Allah, Ya Tuhan mereka tak tahu nak pergi gua mana. Mereka tak plan pun ciri-ciri gua yang menyebabkan tidur lena dan rasa lima bintang. Mana ada. Diorang just follow apa Allah suruh dan ternyata apa Allah suruh adalah kehidupan untuk diorang. Kemudian kita lihat pula pada ayat 18 daripada external kepada internal. Kalau ayat 17 tadi kamu tengok macam mana luar gua aku jaga dia orang. Luar gua dari sudut matahari, dari sudut uh, pengudaraan angin dan sekarang kamu tengok dalam gua pula subhanallah. Uh, benda di luar, benda dalam Allah juga betul. Nature management sangat powerful. Macam mana Allah menguruskan mereka. Ada orang dia sudut program zahir nampak power. Tetapi kontennya ya Allah babi. Ya, cakap sedap, lighting cantik tapi apa yang diseru adalah kepada kesesatan. So ada program ataupun ada binaan-binaan cantik dekat luarnya. Kita puji dia punya seni bina tetapi rupa-rupanya ia mewakili peradaban yang masyarakatnya melakukan homoseksual yang tidak lagi uh, taat pada syariat Allah. Hanya duk bangga dengan luaran-luaran. Sekarang Allah bercakap macam mana aku jaga diorang luaran luar gua dan dalam gua. Dalam gua wa tahsabuhum ayqadan wa Kalau kamu temui mereka, kamu akan mendapati mereka tidak tidur, mata mereka terbuka. Padahal mereka tertidur lena sebenarnya. So para ulama sebahagiannya menyatakan mata mereka tu akan terbuka bila ada penceroboh. Diorang mungkin tak tahu apa ada dalam gua tu. Bila masuk saja nampak mata orang. Memang confirm larilah puan Yati. Kita nak bercuti kat satu tempat. Nampak mata orang. Lari confirm ha? lah. <laughs> okay. Jadi itu tentera-tentera Allah. Kemudian Allah sebut, وَنُقَلِّ بُهُمْ ذَا تَلْيَمِنْ وَذَا تَشْرِمَانَ Allah gerakkan tubuh mereka ke kanan dan ke kiri. Alhamdulillah dunia perubatan ataupun mudah cakapnya kalau kita jaga orang tua kita yang sudah terlantar di atas katil, tak boleh bangun-bangun, dan memorinya sudah hilang, kita akan rasa kepentingan ayat ni. Kalau dia stay dengan satu postur ataupun satu posisi, darah tak menjalan tuan-tuan, dekat area tubuh tu, dan dia boleh mendatangkan bahaya pada anggota tubuh tu. So kita kena, uh, Atuk minta maaf Atuk, saya nak minta izin gerakkan Atuk ke belah kanan. Atuk dah lama sangat berjam-jam belah kiri. Jadi memang perlu berlaku pergerakan untuk kehidupan. Yang setengah ulama' pula menyatakan, kerana Allah guna perkataan Zat al-Yamin, maknanya pemuda tu, tujuh orang tu, bila matahari terbit, Allah akan gerakkan tujuh tu ke arah kanan gua. Supaya tak kena cahaya matahari. Dan kalau matahari terbenam, Allah akan bawa mereka ke belah kiri gua. Ke belah kiri gua. Supaya tak kena cahaya tu. Maksudnya tak kena bahang tu. Allah. Dah suang anjing diorang main peranan. Saya nak katakan pada anda bagaimana Allah mengurus mereka selama 300 tahun. Tak baik, tuan-tuan. Ya? Kemudian yang ketiga, sunnatullah selepas berdoa. Bila kita berdoa pada Allah, kita kena berusaha, kita kena berikhtiar supaya Allah membantu kita. Mustajab doa ni dia memerlukan sunnatullah. Maksudnya, peraturan untuk berjaya kena usaha bukan hanya berdoa. Jadi, kita dapat lihat bagaimana pemuda-pemuda ni dia memang berdoa agar Allah beri keselamatan. Tapi tanya soalan. Kenapa dia bawa anjing dia orang? Bahkan anjing itu dirakamkan main peranan pada ayat 18. Ertinya, kita ni jangan tawakal membuta tuli. Ya. InsyaAllah tak ada apa-apa. Kalau Allah kata kita selamat, kita selamatlah. Tak payahlah nak bawa anjing-anjing tu. Ya. Kalau Allah tak kedekat selamat, selamat lah. Dan kalau kita bawa anjing sekali. Kalau Allah tak kedekat selamat, tak selamat juga. Dia jangan duduk cakap macam tu. Ini orang yang tak faham erti ikhtiar. Ini orang yang kenapa Nabi, kenapa Nabi buat mesyuarat sebelum perang. Nabi buat mesyuarat sebelum perang kerana ikhtiar. Nak elak bahaya. So Allah rakam peranan anjing. Dan Allah sebut ini anjing depa. Ini anjing mereka. Wa kalbuhum. So memang dia orang bawa anjing tu daripada awal lagi. Anjing ni kan kita haram makan dagingnya. Dan kita mungkin pandang hina pada makhluk bernama anjing. Tapi hari ni, di ayat ni, we have something to learn from anjing. Dia sangat amanah pada tuannya. Dia akan jaga keselamatan tuannya Ketika tuannya tidur, dia takkan tidur. Dia akan jaga keselamatan tuannya. So, point saya, kita kena ikhtiar untuk selamat. Kita tidak boleh sekadar berdoa. Kita kena pakai pelitup muka bila perlu. Kena ada penjarakan fizikal kena perlu. Kita kena ikhtiar. Bukan hanya berdoa, kemudian kita redah sahaja melanggar sunnatullah. Jadi, mengambil anjing itu menggambarkan bagaimana ikhtiar dia orang. Kemudian, yang keempat. Ya sikap wallahu a'lam dalam perihal ghaibiyat. Ustaz, anjing tu warna apa? Wallahu a'lam. Saya tak tahu. Saya tak nampak pun anjing tu. Ustaz, anjing tu nama apa? Ada keturunan ke tidak? Wallahu Kita jangan jadi orang yang semua benda nak ulas. Hanya kerana kita baca di Google, kita baca di internet, kita dengar daripada orang ni. Ada benda kita berpandang bercakap benda yang Allah sahaja tahu. Saya sebut begini, ya, kerana bayangkan masa pemuda tu bangun daripada tidur, orang tanya pemuda ni, macam mana korang boleh duduk 300 tahun? Makan, tak minum. Lepas tu tidur macam mana dalam gua tu? Gua tu kan keras. Lepas tu macam mana korang boleh umur muda? Maintain. Macam mana sebenarnya boleh berlaku? Apa agak-agak jawapan pemuda tu? Allah Alam. Allah Alam. Kita orang tahu. Lepas Allah Alam, dia orang akan jawab, kita orang tidur je. <laughs> kita orang tidur je. Kita yang diberitahu Allah. Kita yang diberitahu Allah. Kita tu maksudnya apa? Pembaca surah Al-Kahfi. Eksklusif Allah Ta'ala beritahu. Kami beritahu kamu macam mana kami maintain dia orang. Kami beritahu kamu macam mana kami jaga dia orang. Pemuda Al-Kahfi pun tak tahu. Apatah lagi penduduk pada zaman mereka dibangunkan. Dia orang duk tanya macam-macam pada pemuda Al-Kahfi. Dia orang barangkali interview pemuda Al-Kahfi. Tapi pemuda Al-Kahfi sendiri tak tahu. Sebab dia orang tidak diturunkan surah Al-Kahfi. Kita yang diturunkan surah Al-Kahfi dan akhir sekali tuan-tuan. <tian> ya. Sokonglah perjuangan orang beriman. Sokonglah pemuda Al-Kahfi. Kerana apa? Kerana Allah tidak sia-siakan peranan anjing. Anjing mungkin kita pandang hina. Ya. Kerana hanya dagingnya memakannya haram. Tetapi Allah menciptakan mereka ada tujuan. Kita kena belajar sesuatu daripada anjing. Tidak sedikit cerita anjing sebagai metafora di dalam Al-Quran. Dan dalam surah Al-Kahfi kita belajar bagaimana anjing ini وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَعَيْهِ wasit. Anjing ini tangan dan sikunya bersedia untuk Menyerang leher musuh So anjing tu Allah gambarkan dalam keadaan Posisi bersedia untuk menyerang Sesiapa yang mencoroboh Dia dalam posisi defensif Untuk menyerang Apa yang saya nak sebutkan, penting sangat Ke anjing ni disebutkan peranannya je ya. Walaupun dia makhluk yang barangkali Dipandang hina, tetapi dia tolong Orang beriman Dia sokong perjuangan pemuda Al-Kahfi Seolah-olah begitu So bila kita tahu kita banyak dosa Berdampinglah dengan orang-orang mukmin. Berdampinglah dengan orang-orang yang memilih jalan-jalan kesalehan. Insya Allah mudah-mudahan minyak wangi depa tu kena pada kita. Maksudnya kebaikan orang tu boleh jadi membantu kita selamat di hari akhirat. Wallahu a'lam. Terima kasih banyak. Masya Allah, ini cerita 300 tahun Ustaz. Maknanya 109,500 hari. Lama, lama tu Ustaz. Tapi Masya Allah telah digarap dengan sangat cantik dalam tiga ayat saja Ustaz kan. Masya Allah. Ya, ya Ustaz, ya. kita sampai ujung-ujung Ustaz pertemuan kita hari ini Ustaz. Sedikit kat ujung ni pesan-pesan Ustaz untuk sahabat pendengar kita. Supaya kita lebih lagi terang hati, faham bagaimana Allah menceritakan tentang pemuda Al-Kahfi dalam gua itu dalam surah Al-Kahfi ini Ustaz. Silakan. 300 tahun dalam masa 30 minit apalah sangat kita boleh buat kan tetapi beginilah kesimpulannya tuan-tuan rahmat Allah belum tertutup rahmat Allah masih terbuka dan sentiasa terbuka pemuda al-kahfi hanyalah model kepada manusia yang menerima dan menikmati rahmat Allah akal dan sains barangkali tidak boleh memberi penjelasan bagaimana anjing itu duduk kat luar gua terkena cahaya matahari dan tak berlaku digerak kiri kanan tapi boleh survive bersama dengan pemuda dalam gua rahmat Allah bila berlaku kadang akal kita pun tak boleh nak tafsir bagaimana ia terjadi rezeki dari arah yang tidak diduga bagi orang yang memilih keimanan barakallahu fikum wallahu alam terima kasih banyak tidak semua Terima kasih banyak Ustaz. Semoga Allah terangkan hati kita semua untuk memahami Al-Quran. Allah kurniakan kita cahaya ilmu tersebut Ameen. untuk faham bahawa kita ni adalah hambanya yang mana Allah boleh lakukan apa saja ke atas kita. Apa pun terima kasih banyak Ustaz untuk perkongsian pada hari ini. Bertemu lagi minggu hadapan insyaAllah. Assalamualaikum InsyaAllah. Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Dan untuk anda rakan pendengar teruskan kesetiaan bersama kami tentunya hanya di IKIM Inspirasi Inforia Islami.